Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ni aku nak review satu campsite. Dia camping lagi, dia letak dekat Batang Kali, Selangor. Okay, dia dekat Dusun Apak Kawww. Okay, Dusun Apak Kawww ni terletak dekat Batang Kali, tak jauh daripada Pekan Batang Kali tu, dalam 10 km. Dan kalau nak ke Genting, mungkin dalam 20 km lah. Perjalanan kalau daripada Lebuh Raya Pantai Timur tu, boleh naik ikut jalan nak ke Genting, dan kita akan keluar dekat rombok nak ke Batang Kali. Daripada rombok tu mungkin dalam 10 km je lah kot nak sampai sini. Tak jauh pun, jadi korang boleh datang. Okay, sekarang aku akan buat jalan-jalan lah dekat campsite ni, tengok apa yang ada, apa yang menarik. Sebenarnya ini hari terakhir, aku nak balik dah sebenarnya. Dah tak ada orang dah hari ni. Macam sebelum ni ramai orang, jadi aku malasan nak ambil video sangat, mengganggu privasi orang. So hari ni dah kosong, memang dah kosong. Ada 2 biji je kemah kat situ. So jomlah kita jalan-jalan. Okey, ni jalan masuk dia. Basically tempat ni bawah pokok sebenarnya. Pokok buah-buahan. Ni kebun sebenarnya, dusun. Dan nama pun Dusun Apak Kawww kan. Ni ada satu tapak kemah. Ni ada tapak. Dan banyak pokok buah-buahan kat sini lah. Tak tahu lah kalau musim buah-buahan korang boleh makan ke tak. Banyak pokok rambutan ada, pokok manggis ada, pokok durian pun ada. Tempat yang tinggi-tinggi tu pokok durian. Okey, ni jalan masuk dia. Okey, ini kawasan tapak kemah dia. Memang banyak tapak dia. Dan dia ada tapak berbumbung macam ni. Yang ni harga lain sikit. Ini 2 tapak ni berbumbung. Dan dia ada tandas sendiri. Tak ada kongsi-kongsi dengan orang. Nampak tu, dia panggil tandas VIP ni. Dan dia ada sinki, ada tempat barbecue. Yang ni 150 tapak ni. Dan ini untuk yang public lah, yang tapak biasa-biasa. Saya ada tandas. Tandas dia okey sini, bersih. Ini tandas untuk lelaki. Okey, tandas dia okey, bersih, belum masalah. Dan semuanya bawah pokok lah, nyaman lah. Lepas tu ada sinki apa semua. Yang sini mungkin ni ada satu surau untuk semayang. Ada surau kat sini. Okay, yang ni tandas perempuan. Okay. Dan tu tertapak lagi bawah pokok. Dia sampai ke sana lah. Dia bawah dia berpasir rata. Jadi korang yang tak ada ground sheet tu boleh lah pasang kemah terus tanpa ground sheet. Okay, yang ni jalan untuk ke sungai dia. Pak cakap dia buat benteng ni nak elak air naik. Tapi hari tu dia kata masa banjir teruk hari tu, kawasan ni tak adalah sampai banjir teruk. Agak selamat jugalah. Okay, jom kita pergi ke sungai dia. Okay, pantai apa. Apa ya? Hai teman-teman. Dah, on dah. Hai guys, hari ini apa? Kat mana ni? Dekat sungai. Yang mana? Sungai Dusun Apak Kawww. Best tak? Best. Okey, aku nak bagi tahu satu tapak ni RM50. Dan yang VIP tu, yang ada bumbung tu, RM150. Dan kalau nak tambah ada plug point, boleh kena bawa accessory sendirilah. Saya cuma sediakan kepala plug ni, bawa extension, dan dia akan cas satu malam RM10 lah. Macam tu lah, satu malam harga satu malam. Dan sampah korang kena bawa keluar sendiri. Tak ada deposit sampah, tapi korang kena bawa keluar sendirilah sampah. Kawasan ni nyaman, bawah pokok semuanya. Semua pokok-pokok buah-buahan ni, pokok pulasan, pokok ubi, pokok pisang, pokok rambutan, pokok manggis. Agak nice lah kawasan dia, nyaman lah. Memang betul lah nama dia dusun kan, nama pun Dusun Apak Kawww.
No. No. Tak ada pun dia orang. Tak ada pun. Serius ah? I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago.